Keputusan perlawanan suku akhir perlawanan kedua, Negeri Sembilan seri dengan Selangor FC dan terpaksa akur dengan keputusan aggregate 4-2 tewas kepada Selangor FC, maka Selangor mara ke separuh akhir. Dan perlawanan kedua pula yang berlangsung adalah antara Terengganu FC menentang Kuala Lumpur City FC yang berkesudahan 3-1 dan KL City terpaksa akur dengan penyingkiran dalam saingan Piala Malaysia 2022 ini dengan aggregate 4-1 antara Kuching City FC dan Sabah FC nampaknya Sabah FC menyingkirkan Kuching City FC dari saingan Piala Malaysia dengan aggregate 2-1 dan JDT pula menang mudah dan bergaya ke atas Kelantan FC dengan aggregate 8-0 jadi inilah ia empat pasukan yang berjaya ke separuh akhir Piala Malaysia 2022 Assalamualaikum dan welcome back to my channel Archie Studio. Terima kasih yang dah support channel ni dan yang mana-mana masih belum support bolehlah tekan button subscribe dekat bawah tu geng. Apa pun aku nak ucapkan tahniah pada pasukan Terengganu FC sebab berjaya melangkah ke separuh akhir Piala Malaysia. Bagi aku skuad bimbingan Nafuzi Zain ni cukup solid ah dengan ditambah memiliki skuad depth yang apa bagi aku tak sukar buat coaching untuk membuat rotation players jadi pemain-pemain utama dapat masuk untuk recovery Aa, dan bila cerita pasal player utama ni bagi aku player mereka memang berkualiti macam Kepas Sherman yang sekarang jadi penjaring terbanyak buat masa ini dengan tujuh jaringan untuk pasukan KL City pula walaupun mereka tewas di suku akhir Piala Malaysia ni tapi kita kena respect juga pada Boyan Hodak ha, Squad City Boys ni bukan macam Terengganu, JDT dan juga Selangor FC Yang mempunyai squad depth ataupun tim kedua ha, Hanya itu itu je player yang Boyan Hodak ada untuk gunakan dalam setiap perlawanan Sebab apa aku kata kena respect dengan Boyan Hodak ni KL City FC bermain di Piala AFC dan mereka sampai ke final. Jadi jumlah perlawanan yang mereka kena lalui tu agak banyak lah. So kredit untuk pengurusan, coaching dan juga paling utama players juga ah. Mereka menempah nama sebagai naib juara Piala AFC 2022 dan ini satu pencapaian yang membanggakan bagi penyokong bola sepak Malaysia. Negeri Sembilan, impian terkubur untuk mara ke pentas final bertemu Johor Darul Takzim. Perjuangan ataupun perjalanan skuad Hobin Jang hobi ni terhenti di peringkat suku akhir TMPL Malaysia 2022. Bagi aku, pasukan Negeri Sembilan menunjukkan prestasi yang memberansangkan pada tahun ni lah. Mereka daripada Liga Premier naik ke Liga Super dan berjaya duduk dalam top 5. So, boleh dibanggakan oleh penyokong mereka. Untuk pasukan Selangor FC pula, aku rasa ada anjakan paradigma selepas kemasukan ketua jurulatih iaitu Tan Cheng Ho bagai mendapat sutikan semangat dan juga tonik. Ha, eh. Selangor FC belum tewas lagi selepas dipimpin oleh bekas coach kebangsaan ni Corak permainan pun semakin agresif dan berintensiti tinggi ditampilkan. So, ini improve yang positif bagi aku. Sabah FC, mereka layak ke separuh akhir dengan menewaskan Kuching City FC dengan agregat 2-1. So, ini peluang mereka untuk merebut slot Piala AFC 2023 dalam saingan Piala Malaysia in tahun ini. Tugas suka menanti anak buah Dato' Ong Kin Sui ha, menentang pasukan yang bertapak di selatan tanah air itu. Johor Darul Takzim FC akan bertandang ke Stadium Likas Kota Kinabalu Sabah pada 15 November ini. Jadi semua pasukan memang optimis untuk memenangi perlawanan tetapi corak permainan atas padanglah yang akan menentukan siapa yang akan memenangi perlawanan itu. Ini adalah pertembungan taktikal. Memang atar kertas level liga jiran tetangga kita Indonesia berada di bawah kita tetapi perbezaan pasukan mereka dengan pasukan dalam Malaysia adalah taktikal. Hampir semua pasukan mereka akan bermain dengan corak open play ataupun ofensif. Berbeza dengan pasukan dalam negara, lebih suka bermain defensif bila bertemu dengan pasukan gergasi. Atas kertas memang nyata pasukan gergasi telah memenangi perlawanan tapi atas padang belum tentu lagi geng ha. mereka juga manusia biasa ha. macam kita ni ada kalanya dalam mood ada kalanya mood ke laut kan ha. so buatlah yang terbaik di atas padang nanti okelah okay aku nak ulas sikit berkenaan perlawanan Johor Darul Takzim menentang Persis Solo dalam perlawanan persahabatan malam tadi. So, Persis Solo ha, yang berpangkalan di, di negara jiran iaitu Indonesia bagi aku, not bad jugalah gameplay mereka aa, Ada gerakan-gerakan menarik dan juga melakukan uh, Tiki Taka Play Tapi korang pun perasan yang Coach Hector Bedoglio ni Tak menurunkan skuad utama Johor Darul Takzim Hanya Haziq Nazli, Aidil Zafwan, Kunalan dan juga Safawi Rasid saja yang diturunkan sebagai player JDT So bagi aku bukanlah Hector nak merendahkan pasukan Persis Solo ni Tapi ini hanyalah perlawanan persahabatan Tak perlu ambil risiko dengan menurunkan player utama Johor Darul Takzim FC Seperti Bergson, Forestari, Leandro Velasquez, Afiq Fazail, Nacho Insa dan juga Golden Boy kita Arif Aiman dan juga pertahanan seperti Syahrul Saad, Feroz Bahrudin, Jordi Ahmad, Corbin Ong dan juga Matthew Davis tidak diturunkan. Apa pendapat korang dengan perlawanan persahabatan antara Johor Darul Takzim versus Persis Solo pada malam semalam? Adakah Persis Solo setanding dengan pasukan Liga Super Malaysia ataupun Liga Premier Malaysia? Kongsikan pendapat korang di ruangan komen di bawah video ini. Aa, aku rasa sampai sini sajalah dulu untuk video kali ni. Jangan lupa untuk like dan share video ni ke media sosial yang korang ada serta subscribe channel ni tanda korang menyokong aku berkarya. Aku Aci, kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum.